ya betul barang dekat ni gila. Ya betul barang ni. Ya betul, aja tu ya betul barang mana. Palevini video itu mama, zaman naik gana, yang sama ni ngadi, terak pahak kita lagi kini. Ini bagi mai, ini kulit mana naik ni, raja kulit naik. Yang kami ina ni kini kalau beli anet, saya dengan sekolah, ini dah usul, arti anet hindu, saya villa gana ganda. Eh, jadi saya betul nak kila hari anet ni, saya mau pergi hilal dah, dah mau kelir, kalau beli kerana apa? Saya cerita ni. Sarai tu. Sarai ni. Niya sarai ikhnan ikhnan ni. Niya ada kalau berakar otom, niya gahan ni sama ni. Raja mana sakit dah ya? Oh, niya raja kulit. Ya, hema dasar keran try keran ni ani tu. Dasar keran try keran ni, hema tama. Ini yang kita pasti ni. Semal. Yang nak try kerana dengan karakter yang kita bayi tiada minat sendiri. Try kerana ni. Adik kalau boleh ni. Tentu boleh lagi. Kalau boleh ni, pak. Alang deh pagi non. Ia nak dia hutan kerbau. Nah, cuma. Ia kerja kerana dia ni. Ia alang deh. Ikut ni. Kita main ni. Video kat sini. Oh, ni. Ambil anda. Pak. Makia tak jual nak, kamera video kau jual nak dah ni. Eh, ulu bahagian netting tiger ni. Ya, tahun ni kene ni hendak cipta, yang naga car ready, cipta tangga ready, he? Cipta tangga ready. Video ni jangan jangan lepas ulul jual lagi ulul lagi. Baik. Apa jadi em fudi ekkan? Ya, kita tiada dan. Aha. Ini lah dah mulai.
වයිට් කරලා ගන්න. පස්සෙ ඉන්න ඕනේ කැලේ. නේද? ඔව්. ඇතුළට එන්න හොඳ නැහැ. ස්කෝලේ. ඇතුළට වලට එන්න ඕන අපි වයි ආවම ඈ. මම යන්න. අන්දරේ නෑ. හරි. අසන්න. මේ වගේ තැන්වල තමයි අය ජීවත් වෙන්නේ විශාල වෙනවා. ඔය වගේ සුභායි ඇතුලේ තමයි අය රැටි ඉන්නේ. මේ රින්ගපෝ මේ උඩරට යන්න පාරල දෙන එක දිගේ කෙලෙයිම උඩට යන්න පුළුවන්. උඩට ගිහිල්ලා බලපුවම පේනවා පුරුසන්.